kita dah sampai Thomas Buster. Yang ni beli hitam, limited edition. Boleh pilih lah, pilih. Oh, boleh recliner. Okay, kita tengok apa dia bagi. Yang ni dengan lumbar support tu. Lembut. Yang ni dia punya pillow kiri kanan tu. Ni dia punya manual book. Dia punya kotak dia kami tak boleh sumbat dalam kereta. So kami buang lah. Saya bawa barang dia je bola kereta. Ni dia punya manual book. Ni dia punya pillow left and right. Okay, ni dia punya apa, backrest lah. Oh. Okay, kita buka. Premium guys, premium. Close up sikit. Thomas Buster. Kita buat review sebab tak ada orang buat review ni. Kita buat review. Okay. Kita punya backrest. Backrest tu. Okay. Ini dia punya left and right pillow. Nak guys, angkat daripada bawah. Oh. Mungkin ini ada tulis. Oh, ni left. Okay. Terus ni. Oh, sini right. Nak assemble dia senang ni. Ni dia punya right. Okay, ni dia punya kotak tu je. Oh, dengan Allen key. Allen key sekali. Ni apa? Okey, ni dia punya stand. Stand. Ini pun dia punya stand tu. Dia punya stand. Kayu. Yang ni plastik. Plastik tu. Kayu juga guys. Premium. Okay, kita tengok dia punya menu tu. Okay, terus kita okay guys, here is the final look. Here we got the signature for Buster 2 limited edition. Here we got the Thomas Heritage that they call lumbar support. Here Thomas logo. So here nothing. So that's it. That's all you got. That's all you get. Thomas Buster Black.